guys, okay, sebenarnya bawa balik pada Eco Shop, I terus rasa macam nak buat video ni sebab apa kali ni macam excited gila. Banyak yang barang baru-baru, banyak gila barang-barang baru sebenarnya. Sampai aku tersesu-sesu nak cakap apa benda. And yes, I akan buka depan you all semua apa yang I beli and macam excited gila masa kat kedai tu kan. Siap pegang sana pegang sini kan. Memang banyak gila barang baru yang sampai. So I tak sabar nak share dengan you all apa barang-barang baru yang I grab kali ni daripada Eco Shop. Kalau nak tahu lebih, jom. Sebelum tu make sure pergi bawah subscribe channel dulu, okay? Sebenarnya dah lama dah tak rasa excited macam ni bila masuk Eco Shop. Sebab asyik-asyik itulah barang dia kan. Salah sikit dia apa pergi beli makanan. So, jomlah kita buka dan tengok satu-satu apa yang ada dalam ni. Memang kali ni pergi apa Eco Shop tu rasa macam puas hati lah. Sebelum tu nak makan dulu coklat ni sebab apa dah lapar. I tak breakfast lagi, dah terus pergi Eco Shop and then sekarang dah tengah hari. So, jom kita try dulu. Ini kan coklat daripada apa Eco Shop. Yang bestnya, dia punya apa packaging cantik gila. I sebenarnya nampak benda ni masa tengah bayar. Dia macam usah je benda tu kan kat tepi, kat kaunter tu. And dia kan tengah orang tu ambil barang terus ambil. Okay dah, nak tambah ni satu. Sebab apa yang ni dark chocolate. Kalau tak tahu, I memang sangat-sangat seorang peminat dark chocolate. And dia punya packaging cantik, okay. Macam ala-ala apa dark chocolate yang mahal tu. And no worries, dia ni halal and dia ni vegetarian juga. Sebab apa ada apa lambang hijau kat belakang ni. Jom kita buka and try. Ada sesiapa tak pernah try dark chocolate ni? Ini daripada Alisio Chocolato. Satu ni rasa dia okey, cuma dia ni dark chocolate yang lebih kepada macam sweeter punya side. I lebih suka dark chocolate yang rasa dia macam ada apa masam masin sikit. Bukan masam, dia macam ada bitter sweet lah. Tapi yang ni kan dia tak rasa dia punya bitter tu sangat. But still okay. Okay, jom kita tengok pula apa yang I beli kali ni. First kali, sebenarnya I tak pernah tengok ada aircon punya cover. Ada siapa tahu tak sebelum ni ada aircon cover? And I tak tahu dia sebenarnya bagus ke kalau kita pakai ke tak. Katanya kalau kita letak kat aircon, habuk tu takkan apa, dia akan ada filter lah daripada luar kan aircon tu. Cuma kalau ada siapa tahu benda ni sebenarnya bagus pakai ke tak, nanti boleh komen kat bawah, okay? Sebab apa kalau bagus, I nak pakai. Sebenarnya I pernah nampak jual kat Shopee. And jual kat Shopee I rasa dalam belas-belas ringgit. And yang ni RM2.10 je. Tapi I tak tahu dari segi saiz dia, dia ni ngam untuk semua saiz apa aircon ke tak. Ada siapa pernah pakai sebelum ni, boleh komen kat bawah nanti betul-betul okey ke tak, okey? Okay, jomlah kita buka. Bebel-bebel tapi tak buka tengok kan. Saya sebenarnya macam tak expect yang dia ni kain jenis apa, macam kita punya kemah. Macam kemah je. I ingat dia jenis kain jaring. Dia ni cover aircon bila kita tak nak pakai, I rasa. Kalau kita nak pakai, kita tak boleh pakai benda ni. Sebab aku memang tak ada langsung ruang yang macam mana dia keluar angin je. Budak motor ni kan ada yang ruang sepak je. Okay, kita buat balik pada ni balik. Maybe untuk bilik-bilik kosong kan. I'm not sure. Tapi I rasa kalau bilik kosong kita tak pakai aircon, kalau tutup-tutup macam ni, lagi macam ada apa binatang-binatang yang akan beradap pindah dalam dia. So macam I'm not sure betul bagus ke tak. Kalau siapa tahu nanti komen kat bawah, okay? Tapi memang dia quite besar and dia ni ada banyak design. Dia punya gambar-gambar ni and I suka dengan colour ni. Siapa tahu kepentingan untuk pakai cover aircon ni nanti boleh komen kat bawah, okay? Okay, yang kedua, ini pun antara yang paling excited nak share dengan you all. Ada face towel yang I jumpa jenama dia ENE. ENE pun antara yang bagus tau. Dia macam apa, ada satu jenama yang biasa I beli tu. And kali ni comel gila sebab apa tau, nampak tak bentuk dia ada macam apa, bunga-bunga ni. Untuk dua ni, harga dia RM2.10 and dia besar. And I suka dengan dia punya tepi-tepi ni sebab apa, nampak tak jahitan dia cantik, kemas. And dia ni pakai microfiber. So microfiber ni memang bagus. And dia ni khas untuk face towel. Biasanya untuk orang yang macam keluar bilik air kan, kadang-kadang tak mandi pun tapi nak cuci muka ke apa, boleh pakai benda ni. Pertamanya dia panjang, dia besar, and then dia bukan tebal sangat. Kadang-kadang kalau tebal sangat pun macam tak sedap kan bila kita nak lap apa muka tu. But this one, I suka dia macam ngam-ngam je. Sama dia cantik. Nampak tak material dia cantik gila. So, siapa kalau macam tengah cari face towel ke, ataupun untuk macam lap-lap rambut ke, macam cuci-cuci rambut ke, boleh pakai yang ni. And bagi I, material macam ni biasanya dia cepat kering. So yes, kalau siapa tengah cari untuk apa face towel ke apa, boleh beli daripada Eco Shop yang ni. Okay, next kita pergi ke lampu. I jumpa satu lampu yang comel gila kat Eco Shop. Ini kan khas kalau siapa nak beli awal. Sebab apa, raya I rasa habis. Beli ni kan masa raya pasang kat tepi-tepi rumah. Cantik sangat-sangat kau. Excited, okay? Ini sebenarnya LED decoration yang mana dia punya lampu ni datang dalam bentuk bulat macam ni. Cantik gila kan? Dia ni pakai bateri tau, tapi jenis bateri yang jenis kecil macam ni. And jomlah kita try buka. Nampak tak? Dia ni macam apa kita pasang lilin, okay, dalam kaca.
Cantik gila. I akan tutup lampu, tunjuk kat you all kejap. Dia macam kita pasang lilin. Cantik gila kan. Yang menyebabkan dia lagi nampak cantik sebab apa tahu, dia ada dalam bekas yang macam kaca. Sebenarnya bukanlah kaca, dia ni plastik je. Kalau siapa nak pakai masa raya nanti kan, walaupun raya tahun depan, boleh je kumpul sikit-sikit. I rasa memang cantik gila kalau nak buat decoration. Kat meja makan tu kan letak 2-3 kan, ala-ala macam kita tengah makan lilin. Tapi ini lilin jenis macam ni, lalat tak takut. Kejap, sebenarnya I cari satu lagi lampu. Tadi beli 2 lampu. Satu lagi lampu yang lebih kurang macam tadi. Yang tadi kan dia dalam kaca bulatan kan, ada lilin berkelip-kelipan kan. But this one dia nampak bentuk betul-betul macam lilin. Saya ada ada lilin meleleh je kat tepi macam tu. And yang terbaiknya sebab apa, dalam dia ni ada 2. Dia 2 in 1. Macam tadi satu je kan. Jom kita try buka yang ni pula. I rasa dia ni pakai bateri yang sama juga, jenis yang kecil tu. Yes, dia pakai bateri yang kecil. And dalam dia 3 juga, sama macam tadi. And kita buka. Okay, cantik. Tapi I lebih suka yang tadi. Sebab apa, yang tadi tu dia nampak macam lilin yang gerak-gerak. But this one tak nampak apa-apa. Tapi yang best ni sebab apa, dia ada 2 dalam dia. 2 in 1. Kalau nak bandingkan yang tadi tu ada 1 je. Jom kita tutup lampu and tengok macam mana dalam gelap. Okay, kali ni kan memang nampak terang sikit. Sebab apa, I buka tingkap ni. Nampak tak? Tapi dia kan macam menyeluruh kan. Daripada bawah sampai atas tu nampak dia punya lampu. Kalau yang ni kan dia nampak macam kelip-kelip tu. I lebih suka yang ni lah sebenarnya. Kalau nak cari, I akan lebih prefer yang ni. Sebab apa, cantik. Siapa nak cari sekarang. Sebab nanti cepat habis. Next, macam I cakap tadi, banyak barang baru kali ni kan. Yang ini sebenarnya daripada SQ, yang mana dia ni pimple remover. Dia ala-ala macam pimple popper tu lah. Tapi dia ni jenis yang kecil. Dalam dia ada 30. Nariknya sebab apa, dia boleh untuk pimple tu lah. Itu yang I suka tu. Sebenarnya I tak pernah jumpa benda macam ni tau. Ini first time. Dia macam ada satu bulatan kat depan ni, yang mana kita akan tekan bahagian kita yang kena jerawat tu untuk pecahkan. Memang orang kata pecahkan jerawat tu tak bagus, tapi kita kena pecahkan dia bila dia dah betul-betul masak tau. So bila dah masak tu letak, kita tarik. Tak adalah tangan kita yang kotor atau kuku yang kotor kan, nanti kena infection pula. So lepas pakai this one, kita boleh cuci betul-betul and letak ubat. And yang I sukanya sebab belakang dia ada macam cotton bud. So kalau nak letak ubat ke apa, ataupun nak buat apa, nak letak macam luka ke apa, boleh pakai this one je. So dia terus 2 in 1, lepas pakai terus buang. And satu lagi I suka sebab apa, dia datang dalam personal packaging macam ni. Tak adalah tangan kita macam terkena-kena kan bahagian tu. I suka sebab apa, sangat-sangat hygiene. Okay, next apa yang I beli. Ini I jumpa sponge comel gila. Sebab apa, sponge ni satu bentuk katak, satu lagi bentuk fox. Macam nak pakai pun sayang. Selama ni pernah jumpa paling comel yang smiley tu je lah kan. But this one lagi comel. Mula I tengok, I rasa macam ini untuk budak-budak mandi ke untuk shower. Rupanya bila I baca, tak, dia ni untuk kita basuh pinggan je. Mungkin tujuan dia buat macam comel untuk ajar budak-budak untuk basuh pinggan. Mungkin lah, I rasa. Saya kalau macam dia macam comel, I pun rajin basuh pinggan. Bangga mak nanti. And I suka sebab apa, dia lembut. Yang bahagian gambar fox ni dia kasar sikit lah untuk macam kita nak sental. And belakang dia sangat-sangat soft. And I suka. So yes, recommended kalau siapa nak beli. Boleh cari sebab ini memang baru, I tak pernah nampak langsung sebelum ni. Okay, next apa yang I beli. Ini sebenarnya serai wangi. Tapi I tak pernah jumpa yang jenis besar macam ni. Biasa kan yang ada satu botol yang kita boleh nampak see-through yang warna hijau tu. But this one daripada Cleanso. Ada siapa pernah pakai tak? Boleh komen kat bawah nanti. You all pakai untuk apa and wangi ke? I sebenarnya suka bau serai wangi ni. Sebab apa, dia macam boleh halang macam lalat ke apa kan. And rumah pun macam bau wangi nanti kalau pakai. Bila I bau tadi, I teringat yang lilin serai wangi tu. Itu bau dia. And yes, I suka dia. So kalau siapa pernah pakai sebelum ni, nanti komen kat bawah, okay? Next, ini pun antara yang I excited nak share dengan you all. Ini daripada Mama. Yang mana dia ni jar bottle opener. Yang terbaiknya sebab apa, selain daripada tu, kita kan kadang-kadang kita nak buka tin ke apa, yang jenis ada penarik tu, macam susah nak tarikkan air tin ke apa. Dia boleh juga buka benda tu. Dia ada kat depan ni, yang mana kita boleh cocok and buka tin tu nanti. Menarik kan? Ini pun sebenarnya I first time jumpa ni. I beli sebab biasanya kalau kita beli kicap sekarang kan, kita kena buka penutup dia betul-betul kan. And then kita kena pasang dia punya plastik tu. So kat depan ni kita boleh buka yang botol tu. Tak kira lah botol air yang zaman dulu tu ke, ataupun botol kicap kita boleh buka. And then bukan tu je, kita boleh buka kita punya jam. Kita boleh pergi kiri kanan untuk buka dia. And inilah yang I cakap tadi, yang belakang dia ni, yang mana kita boleh songket. Songket tu kain kan. So, songket lah kan. Dia boleh macam kita letak kat tempat tin tu, air ke apa, kita boleh tolak dia and dia akan buka. Tak ada lagi macam kita nak tarik tung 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 tung.
kan. Yes, this one sangat-sangat berguna, especially untuk sesiapa yang ada mak-mak kan, tangan dia orang tak kuat lagi macam my mum kan, kadang-kadang tangan dia susah nak tarik benda tu. So boleh pakai benda ni je, buka terus. Yes, I sangat-sangat suka. Ini memang baru, I tak pernah jumpa. Even kalau dalam Shopee ke Lazada pun I tak pernah jumpa. Ini first time and I jumpa daripada Eco Shop. Okay, next siapa yang beli bekas ni? I macam I cakap hari tu kan, yang mana Eco Shop sekarang I tengok macam banyak sangat barang-barang baru and colour dia pun menarik. And this one I beli bekas, sebenarnya bukan bawang. Tapi boleh je kalau you nak letak apa-apa. Macam I nak letak barang-barang yang tak pakai dalam ni untuk letak kat atas meja kan. Yang best ni sebab apa? Dia ada penutup. Penutup dia siap ada lock lagi, okay, kat tepi. Kadang zaman-zaman sekarang pun diorang buat apa tahu, benda ni as a dog gift. So apa, harga dia tak mahal, beli banyak kan untuk bagi dog gift, untuk kahwin ke ataupun tunang ke apa. Orang boleh pakai terus. Okay, next apa yang I beli, ini flashing LED band. Tiba-tiba I terfikir, kenapa I beli benda ni? Ada pula tulis kat depan ni happy. I'm so happy. Macam tu lah. Untuk apa I pakai jam yang LED band ni? Tak apa, kita try buka dulu. Agaknya masa beli ni I kena sampo lah I boleh beli jam happy. Cantiknya. Cantik. Kalau macam nak beli untuk budak-budak kan pakai. Ini sebenarnya kalau nak pakai waktu konsert cantik lah. Tapi nak pakai kat rumah nak buat apa? Untuk kucing. I buat konsert kucing semua pakai macam ni ke? Ini kan untuk macam birthday party ke, ataupun ada nak sambut event atau celebration apa-apa. Memang cantik sangat. During this posting beli bagi kawan-kawan kat pintu depan. Semua pakai, ambil gambar, mesti cantik gila. Okay, next. Ini pun I rasa baru. I tak pernah nampak lagi, yang mana dia ni ganso punya gantung dalam bilik air. I rasa bau dia kuat gila. And I tak buka lagi tau plastik dia. I boleh bau lavender tu. So sangat-sangat bagus kalau siapa nak letak dalam bilik air. Ada siapa pernah pakai tak? Boleh komen kat bawah nanti, okay ke tak, okay? Ini yang last pun kita makanan juga. So tadi I jumpa ada keropok baru daripada Diction. I ni teringat kalau Diction ni dia ada apa, yang chip yang panjang-panjang, dalam dia ada sos tu kan, kita boleh cecah-cecah tu. But kali ni dia ada satu keropok yang mana nama dia pedas kau-kau. Pedas sangat tu. Sekarang kan macam trend sangat apa, jual benda-benda pedas ni kan. Jom lah kita try. I sebenarnya bukanlah pemakan pedas sangat. Siap ada tu dekat belakang ni apa tau, bahaya, memang pedas. I tak tahu betapa pedas dia benda ni sebenarnya. Ada siapa pernah rasa tak? Sebelum ni boleh komen kat bawah nanti. Dia pedas. Pedas gila. Pedas. Lepas dah makan, dia terus rasa macam pedas. I'm not sure untuk siapa yang dah biasa makan pedas akan rasa okay. Tapi ini memang pedas macam makan sambal goreng. So I hope you all enjoy this video. Kalau you all suka dengan video ni, please like, comment, share. Jangan lupa subscribe sekali. Until my next video, I love you all.